think that I might. Tap. Kita nak throw mana? Selalu awak throw mana? Pecingki atau no food? Ada kuda lah. Aku ajak orang ni lah. Secret Iman, ada 10 bintang yang kena ambil. Ada 10 bintang yang kena ambil. Ada orang tak ni pecingki ni? Lepas tu jap. Ada kot. Kena ambil gelap gopal. Gopal stun. Belakang bokeh. School lah. Tempat budak konten. Ada orang gantung orang sewa. Nice. Wih gila. Let's go. Mana nak tu? Jauh jauh. Watch out. Let's go. Watch out. Kawan di atas selamatkan tu. Let's go. Boleh gerak ke ni? Jom laca lah. Wak. Ya, jom. Tapi depan tu dah pack lah. Sebab nanti sandwich. Biru. Biru okey ke? Sekejap. Tak dapat kill lah, sayang. Why are we still here? Just to suffer. Okay. Watch out. Dah ada orang eh. Ada bagi dah. Tak, lagi orang. Dalam mana? Ada lah. Bapak ke depan tu. Oh, tak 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 tak. Ya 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 ya, awak pada awak pada, jangan tembak lagi. Ada skor 4 kan. Oi, nah. Dadalah tu. Dah kereta aku dah berasap. Kereta ni okey ke? Yang ni okey lagi. Ya Allah. Waduh, oh, no. Memang aku orang ajar lah. Waduh, masuk konten. Habis. Ni boleh langgar hutan kot. Tak naik. Tolonglah zoom sini. Oh, wow, depan ni je. Boleh kot main ni dekat sini kot. Tak silap. Ada apa macam lengkut sikit. Oh, waduh, kek kenapa lah. Aduh. Kenapa dia lagi dah 3 kali? Bagi masa okey, gerak dululah. Kereta tak okey ni masalahnya. Tak nampak bro. Dah rata ke? Ikutlah di. Di. Ikut. Okey, jom. Si minyak lah. Aduh lah. Masih dipo okey tu, situ. Meletup, macam meletup. Oh no. Ya Allah. Oh, di belakang okay. Tadi okey tadi. Ya, tu dekat hutan, hutan orang. Tengah lah tu. Dalam tengah-tengah ni buat apa ni? Dia jawab dia jubung sama si mak si dia kau. Apa? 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 Apa
Wee. Bahaya sekali. Eh, hutan ada orang ah. Kemai semut je lah. Budak cik tu ada lagi kan belakang? Tak tahu. Mana tu? Belah kiri. Tu kereta siapa? Masil ke siapa tu? Mana? Yang belakang ni. Watch out. Tak tak. Dia naik jeep tadi. Dah tu, Masal. Masal punya eh? Tak. Budak hutan ada kanan. Wih, dia nak depan saya. Hei, nak orang tak fikir satu pun tak ada. Dia dekat pokok tu lah. Pokok besar. Dia kanan dia. Dia takut kanan. Mana tu? Oh, yang dekat batu dah habis. Batu depan tu. Ada lagi lah. Tapi banyak asap. Tu Mael. Dekat jerami tu ada tak? Depan saya ni? Tak ramai dah. Yang dekat tak, ke yang jauh? Tengah lagi. Ah, straight tu. Straight tu. Dia bangun. Saya ada empat depan tu. Apa yang tak pun dia? Tak ambil satu empat lagi. Nak langgar. Kitnya zone. Nak langgar mana? Depan ni. Yang mana satu? Yang batu tu ke? Yang je semua. Sekejap, bagi tu nak gerak tu. Aduh, aku bosa. Gerak. Run. Kiri nampak ni. Eh, kanan. Eh, bencinya aku budak ni. Sabar jap. Itulah tu. Aduh, aku lah. Hai, apa sebenarnya dia circle ni? Kanan ni dia lagi ketak ni. Oh, pusing kiri dia boleh wak. Wak. Tekan dia. Nice. Tak bagi depan ni ke Ica? Oh my bomb. Ica pusing kiri tau. Dia dekat jerami tu. Ada ni. Dekat jerami tu. Jerami depan ni. Ha, dia dekat bagi tu. Saya belakang bagi. Aduh, dia atas bagi. Tembak ni. Atas bagi. Mantap. Very nice. Jauh ni. Open sekali. Open dengan yang jauh lah saya rasa ni. Kanan ada seorang dia saja. Dari kumpulan dua orang. Cacing di tanah. Takutlah boom sampai. Kalau healing ni nampak kan? Oh, nampak tu kiri. Oh. Oh, situ je. Watch out. Ah, itu nampak dia tadi. Dia ada semua lagi tak? Tak ada dah. Nak
semua bagi nak Dr. Rocky. Tu yang mana? Tengah dua je depan. Kanan. Kanan open. Oh, kanan belakang jerami kecil. Eh, hey, Lin! Belakang jerami kecil tu. Sampai one tau. Lin, bagilah kill. Hup! Bunguk. Tak kena lawat. Dia low tu. Dia low tu. Tapi dia tak zone. Kenapa nak kereta tu? Dia tak zone. Ni, ikut aku. Lari kita. Kita tidak apa-apa juga di sini, miskin. Miskin, na'udzubillah. Sini. Jaga kiri ya. Aku lari dulu kerana lupa. Takut. Tolonglah, cepatlah datanglah. Bangun je, awak bangun je. Oh, nampak tu? Ha, tunggu tu. Tu dia. Fine. Tu. Saya ketawa. Mantap. Eh, mesti doa.